Salam sejahtera. Selamat datang ke kuliah 2 bagi topik set. Okay, dalam kuliah ini, kamu akan belajar macam mana nak mengenal pasti dan menghuraikan set semester dan pelengkap bagi suatu set. Dan yang kedua, mengenal pasti dan menghuraikan subset yang mungkin bagi suatu set. Okay. So, pertama sekali, kamu kena kenal dulu apa itu ialah set semester. Okay? Set semester ialah satu set yang terdiri daripada semua unsur. Okay? Key point dia ialah semua unsur, okay, dalam perbincangan. Okay, set semester ditulis dengan simbol ini. Okay, simbol ni sebenarnya dia satu simbol dalam Greek lah. Okay, sebutan dia ialah Xi. Tapi biasa kita akan sebut dia sebagai set semester sahaja. Okay, so macam mana nak tulis simbol ni? Okay, simbol ni sebenarnya dia macam ni tau. Okay, ni kamu kena pusing sekali. Lepas tu kali kedua. Lepas tu bawah dia kena curve macam ni. Ni cara kita tulis simbol set semester. Okay, dia dua kali round. Lepas tu turun. Okay. Lepas itu, apa itu pelengkap? Pelengkap bagi set A dalam set semester ialah satu set yang mengandungi semua unsur yang bukan unsur set A. Okey? Pelengkap ditulis dengan simbol macam mana? Kalau dia set A, cara tulis dia ialah A dan satu apostrophe. Okey, ini ialah simbol pelengkap. So kalau kamu nampak satu huruf, okay, dan tepi dia ada satu apostrophe, maksudnya ini ialah pelengkap. Okay, so pelengkap ialah unsur yang tidak terkandung dalam sesuatu set. Okay, kita tengok contoh. Okay, diberi set ni simbol set semester. Okay, sama dengan x ialah integer. Integer, ingat integer ialah nombor bulat, dan x antara 1 hingga 10. Dan kamu tengok simbol ini. Simbol ini bermaksud lebih besar atau sama dengan. So, 1 ni termasuk dalam x. Di sini pun sama. Okay, dia ada underline di sini bermaksud 10 ni termasuk dalam set ini. Okay, soalan A. Huraikan set semester dengan menggunakan penilaian. Okay. So, kamu dah belajar penilaian bermaksud kamu kena senaraikan semua unsur yang ada dalam set itu. Okay. So, sekarang kita nak apa? Kita nak set semester. So, kena guna simbol ini. Okay. Simbol set semester sama dengan okay, open curly bracket. So, kita kena list semua unsur yang ada. So, bermula dari 1. So, 1, comma. So, dia nak integer saja. So, tak ada perpuluhan, tak ada pecahan. So, 1 seterusnya 2, comma, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutup kurungan. Okay, hingga 10. Okay, seterusnya B. Tentukan pelengkap bagi set yang berikut. Okay, yang pertama ialah set Q. Set Q ialah kuasa 2 sempurna yang kurang daripada 10. Okay, set Q ni ada dalam set semester ni ya. So, dia terikat dengan nombor ni saja, 1 hingga 10. So, kita kena list out dalam ni yang mana ada dalam set Q. Okay. Daripada nombor 1 hingga 10 ni yang mana juga di bawah set Q. So set Q ialah kuasa 2 sempurna. Kuasa 2 sempurna bermaksud contoh 1 darab 1 kuasa 2 sama dengan 1. 2 kuasa 2 sama dengan 4. 3 kuasa 2 sama dengan 9 macam tu. Okay. So dari sini yang terpilih ialah 1. Lepas tu 4. Sebab 4 ialah 2 kuasa 2. Lepas tu 9. 9 ialah 3 kuasa 2. Okay? Ada 3 unsur ni dalam set Q. Soalan nak pelengkap. So, pelengkap Q
dan aprosofi. Okay, sama dengan, ingat, pelengkap ialah unsur yang tidak ada dalam set itu. So, sekarang kamu ada 1 hingga 10. Dalam Q ialah 1, 4, 9. So, yang tak ada dalam Q ada 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10. Okay, soalan B2. R ialah faktor bagi 10. R ialah faktor bagi 10. Okay, macam mana kita nak cari faktor? Okay, faktor ni, apa tu faktor? Faktor bermaksud kamu kena fikir 10 ni boleh dibahagi dengan apa? Okay, dengan tepat. So, yang pertama ialah 1. Sebab 10 bahagi 1 dapat 10. Lepas tu, yang ada ialah 2. Sebab 10 bahagi 2 sama dengan 5. Okay. Lepas tu, 3 ni tak adalah sebab 10 bahagi 3 dapat perpuluhan. 4 pun tak boleh. Okay, 5. 10 bahagi 5 sama dengan 2. So, 5 ni boleh. 6. 10 bahagi 6 dapat perpuluhan. Tak boleh. 10 bahagi 7 tak boleh. 10 bahagi 8 pun ada perpuluhan. 10 bahagi 9 pun ada perpuluhan. 10 bahagi 10 sama dengan 1. Sama dengan 1. So, antara dia ialah 1, 2, 5, 10. Okay, so itu faktor dia. So, 1, 2, 5, 10. So, pelengkap dia R prime sama dengan. So, yang tak ada dalam ni ialah 3, 4, 6, 7, 8, 9.